Pelajar sekolah yang terlibat dengan gejala dadah merupakan titik permulaan untuk terbabit serta terjerumus sebagai penagih dadah. Justru usaha membanteras gejala terbabit dalam kalangan pelajar dan akar umbi diperhebat. Walaupun mengakui Malaysia gagal mencapai matlamat untuk bebas dadah pada 2015. Sidang Dewan Rakyat dimaklumkan demikian oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri Masir Anak Kunchat. Beliau berkata kerjasama diperlukan antara ibu bapa serta keluarga selain badan bukan kerajaan dan agensi kerajaan untuk berkolaborasi dalam merealisasikan negara bebas dadah sepenuhnya. Pun kita gagal pada 2015 untuk menjadikan negara SIFAR, tapi tahun ini semasa peresmian AADK di Lawas baru-baru ini, bulan Februari lepas, beliau telah mengeluarkan satu kenyataan untuk membebasmi secara berterusan ataupun habis-habisan untuk memerangi dadah. Dan sudah pasti, kalau kita lihat, negara kita semakin lama, semakin trennya semakin meningkat. Dan sudah pasti, pertolongan tuan-tuan yang berhormat sekalian adalah amat dialukan untuk memerangi bersama. Beliau turut menyangkal dakwaan bahawa Malaysia merupakan pusat pengedaran dadah dari luar negara. Sebaliknya, beliau menegaskan kebanyakan kes didalangi kempen menurut rekod agensi anti dadah kebangsaan AADK 2013 hingga 2015, 88,597 adalah penagih baru, manakala 39,009 individu penagih berulang. Pulau Pinang merupakan negeri paling ramai penagih dadah dengan 18,889 kes.